Assalamualaikum. Hari ini Cabi nak buat biskut Elmer London. Jom tengok. Kita sangat 150 gram biji badam. Tujuan kita sangat ni kita nak biji badam kita jadi lebih rangup dan tidak lemau. Okey, kita sangat dalam keadaan api yang perlahan saja selama 20 minit sehingga biji badam kita tu nampak garing. Apabila dah garing, kita boleh padamkan api dan sejukkan seketika. Kemudian kita sangat setengah cawan badam cincang, sangat sehingga kekuningan. Masukkan 250 gram butter. Setengah cawan gula, 1 biji kuning telur dan sedikit esen vanila. Kita gaul sehingga sebati. Kita masukkan 3/4 cawan tepung jagung dan 3 cawan tepung gandum. Mula-mula kita masukkan 2 cawan dulu dan kita gaulkan dia perlahan-lahan. Kemudian kita masukkan 3/4 cawan cornflakes kisar. Okey, kemudian kita masukkan baki tepung gandum tu sedikit demi sedikit. Cabi tukar pakai tangan saja, senang nak uli, dan kita akan uli sehingga membentuk dough. Sekiranya dough kita lembek, kita masukkan tepung gandum kita secara sedikit demi sedikit. Okey, ini dough yang kita dapat dan dia tidak melekat di tangan. Dan kita akan sejukkan dia ke dalam peti sejuk selama 20 minit. Okay, selepas kita keluarkan daripada peti sejuk, okay, dough kita agak keras sedikit dan kita akan buat dia secara membulat. Masukkan badam di tengah-tengah tu. Okay, cabai agak-agak saja saiz dia. Dan kita akan susun di dalam tray. Okey, sekarang kita akan bakar suhu 140 darjah selama 25 minit mengikut oven masing-masing. Okey, selepas kita dah bakar, okay, sekarang kita akan siapkan coklat. Okey, cabai guna 200 gram milk coklat tambah dengan 100 gram coklat kasi. Kita akan cair dia guna kaedah double boil. Okey, lepas tu kita boleh padamkan api dan kita bagi apa? Kita punya coklat tu suam dulu. Okay, kita isikan dulu ke dalam paper cup dan kita masukkan biskut kita. Dan kita isi semula coklat di atasnya. Dan taburlah badam cincang kita tadi. Dah siap. Selamat mencuba.